Jadi Tesla baru saja mengumumkan dia punya quarter 4 delivery number dan ini satu ledakan yang agak besar jugalah, melebihi apa yang disangka-sangka, dan yang disangka-sangka tu pun dah besar dah. Sebelum tu kita nak tengok cerita sikit tentang benda-benda yang berlaku di peripheral lah. Salah satu berita besar untuk tahun 2022 ni adalah pasaran China lah, sama ada ianya akan lebih berkembang ke ataupun akan menguncup, kerana pihak kerajaan China memang dah membuat keputusan untuk mengurangkan dia punya subsidi kereta elektrik dan pada tahun 2022 pengurangan ni adalah sebanyak 30% daripada apa yang ditawarkan sebelumnya. Tapi kita tak tahu sama ada ini akan menyebabkan permintaan jatuh, sebab di sana keadaan kereta elektrik ni dah semakin popular lah. Jadi ni dia lah, Ministry of Energy, China Association of Automobile Manufacturers estimated earlier in December that sales of NEV, new energy vehicle in China would grow by 47% to 5 million in 2021. Jadi ini semua angka-angka yang signifikan lah, 47%. Ini semua ni angka-angka yang signifikan, kerana kita dah mula masuk ke fasa exponential growth, ataupun kita dah masuk ke inflection point. Kita nampak lah masa olah-olah jualan kereta elektrik ni dah tak boleh dihalang lagi dah, dan akan sukar untuk ditahan lagi lah oleh kereta-kereta ICE, kerana dikatakan permintaan tu ICE akan terus merosot. Nah, walaupun inilah Tesla ni sebenarnya dia punya jumlah dia tahun ni 936 ni ialah peningkatan 80%. Sebab apa? Kalau kita tengok tahun 2020 penjualan dia ialah 499,000 delivery. Kalau you ingat Tesla tu yang sebenarnya wow dia punya sale paling dahsyat, tak, sebenarnya dekat China saya rasa lagi banyak syarikat yang dia punya sale meledak lagi dahsyat daripada sales Tesla. Cuma of course jumlah dia orang kecil lagi lah. Macam BYD tu untuk bulan Disember saja 73,000 dia jual. Dia kena sell sebab 600,000 BEV this year. Tesla 900,000. Tesla naik 80%, BYD naik 218%. 2021 ni terbuktilah satu tahun yang mengejutkan semua orang lah. Bayangkan daripada 189 boleh naik 603. So this thing sekarang ni tengah betul-betul meledak lah. Orang lain semua ada masalah bekalan, tapi macam mana dia orang boleh tak ada masalah bekalan? Dia orang punya increase by 80% and BYD punya increase by 200%. Ya, Tesla pencetus lah, dan ada orang sambut, iaitu China sambut. Kalau China tak sambut, kita tak tahu juga ke mana benda ni sebenarnya. Sebab apa? Out of that 900,000, 936,000 yang Tesla punya numbers ni, more than half is from Giga Shanghai. 500,000+ daripada Giga Shanghai. Which means that kalau tak ada Giga Shanghai, Tesla kekal macam angka tahun 2020 dia, 499,000. Apa yang telah berlaku ialah, selain daripada China buka pintu kepada Tesla untuk masuk ke China, China juga telah membuktikan kepada dunia bahawa if you build a factory in China, dia punya ramp up dia tak masuk akal. Giga Shanghai open bulan apa? Bulan 11, bulan 12 lah. Siap bulan 11, bulan 12. Masa I think Januari tu dalam 10,000 kereta sebulan macam tu. Sampai sekarang 60,000 lebih kereta sebulan. So they are now at an annualized rate of 700,000+ dekat Giga Shanghai, and it's expected to be able to achieve 1 million annualized production rate by next year. They orang dah boleh produce 1.22 million cars next year at the current rate of the quarter. But kalau you tengok Giga Shanghai every month increase sikit increase, dia orang dah nearly 700,000 run rate. So ini kita ambil numbers daripada tahun ni lah. Jadi basically all I did was I plug in number untuk tahun ni, dan kita start kat situ like 900 something thousand. Dan yang biru ni adalah 50% growth, yang orange ni adalah 60% growth, yang kelabu ni adalah 70% growth, dan yang kuning ni adalah 80% growth. Kenapa saya buat 50, 60, 70, 80 tu? Ialah kerana Tesla punya unjuran tiap-tiap tahun is always 50% growth. Tesla cakap lah, kita target kita growth kita is about 50% until the year 2030. Jadi saya tunjuk sampai 2027 dulu. Jadi sampai 2027 at 50% annualized rate, by year 2027 Tesla dah jual 10.6 juta kereta. This is what Tesla cakap lah. So you tengok 2021 ni to from 2020 patutnya 50%, dia achieve 70%. So untuk 2022 1.4 million. Sebab 1.2 million yang sekarang ni ialah, kata sekarang ni dah achieve annualized run rate of 300,000+. So they'll get to 1.2 million with just the existing factory Giga Shanghai and Fremont. Tak ada improvement, no improvement, current rate they'll get to 1.2 million. But of course Shanghai is going to grow lagi, sebab dia orang dah beli tanah sebelah nak tambah kilang tu, nak double the capacity.
So sekarang ni Shanghai will is expected to hit about 1 million next year. Tapi tak apa, kita assume same. Supaya nak bagi senang cerita, so that's why kita tengok ada 50% dari tu, kita assume sama. So it's going to be 1.2 million bila dia buka Giga Berlin dengan Giga Austin. Untuk the first year, sama macam Shanghai, dia capai lebih kurang dalam, assuming lah, around 100,000 lah that first year. Maksudnya, next year akan dapat 1.4 million. Tesla ni, dia punya learning curve dia macam lain sikit pada orang lain lah. Ni meningkat, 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 meningkat. Ni pasal kita assume Giga Berlin dengan Giga Texas come into play. So, kita sekarang idea 2021. 2022, kita going to assume that Giga Shanghai dah run almost full capacity at factory 1 and factory 2 Giga Shanghai, the extension will start to ramp up sampai 2024, mungkin 2025. Katalah Shanghai part 2 buka 2023, 2024, 2025 dia dah ramp almost full lah. So sekarang ni untuk Giga Austin, dia start kat sini. This is the first year. The second year is where Shanghai is right now, and the third year is when these two factories run into full capacity, assuming whatever that they've installed sekarang lah. Pasal Shanghai factory tu besar, tapi Berlin dengan Austin lagi besar. Berlin katanya 2.5 million, Austin mungkin 3 million capacity. Saya tak tahu besar macam mana lah. Pasal nak habak, saya pernah tengok kilang Hyundai yang besar tu, yang ada di mana, Ulsan lah. Kilang tu 1 juta tau capacity dia, dan besarnya yang amat kilang tu. Saya tak tahu nak cakap macam mana. Tapi bila saya tengok gambar Giga Shanghai dekat dalam gambar, tak nampak besar macam kilang Ulsan tu. So ada kemungkinan betul apa yang Tesla cakap bila dia cerita tentang dia punya future plan. Saya ingat masa dia cerita tentang battery day, di mana dia kata dia dah berjaya shrink capacity kilang dia by 80%. Maksudnya, if whatever company lain memerlukan, katalah 1 million square feet to produce 1 million car, dia perlukan 200,000 square feet saja to produce 1 million car. As an example, kerana dia dah pakai Giga Casting. Tapi Giga Shanghai, saya tak pasti sama ada casting depan dan belakang dah confirm pakai sekali ke tidak. Tapi rasanya Giga Berlin akan pakai depan, dua-dua. Depan belakang, straight away. Sama juga Giga dengan Giga Austin. Jadi, apa yang kita nampak berlaku dekat Shanghai ialah dengan menggunakan Giga Casting tu, diorang berjaya ramp up dengan lebih cepat. Sebab the front and rear end of the car are the two most complex part of the structure. The front end memang the most complicated part of the car. Dalam dia nak kena absorb front crash punya energy, lepas tu dia nak tanggung suspension, engine, macam-macam ni kat situ, bahagian depan tu, motor lah, untuk kereta elektrik motor lah. So that's the most complicated part. The second most complicated part is the rear part, sebab tempat dia buat gantung suspension, rear crash juga kat situ. Jadi 2022 is when I think Giga Shanghai maximum capacity. Giga Shanghai part 2 buka 2023. Yang ni pun masih lagi ni rasanya boleh lagi. Pasal kita tak sure how many Giga Casting machine dah sampai dekat Shanghai sebenarnya. Whether dah sampai full capacity tak tahu Giga Casting tu. Jadi 2024-2025 is when I think the full complement of whatever yang Tesla dah order sekarang Giga Casting akan arrive semua. Sebab Idra cakap all dia punya production capacity sampai 2025 is taken up. 2026-2027 kita tak tahu. Jadi Berlin dah siap kat sini sekarang dengan Austin. Kilang dah siap sekarang nak tunggu production start. So we going to assume that they are not going to build any new factory until 2020. I mean, no decision like this until middle of 2023. Bila the ramp up of Giga Berlin first year dah okay, dia nak masuk ramp up second year, nampak dah trend dia dah okay, they will decide somewhere I think around 2023, kalau lambat pun lah. And then the new factory will start coming online at about 2025 when they on dah habis ramp up Austin dengan Berlin, or maybe as early as 2024. Tak pastilah, sekarang ni agak jauh lagi, so kita tak tahu. There's no announcement. Everybody tengah tunggu announcement for another round of factory building by Tesla ni. 2026 ni Austin dengan Berlin 5 million, Shanghai maybe 1.5 to 2 million, and then Fremont pun is being upgraded. By 2027 ni je, production capacity dia dah sama besar dengan Toyota. So whether dia boleh actually sell 10 million cars tak tahu lah. Tapi kalau dia at 60%, dia dah 15 juta. Kalau at 70% growth rate macam sekarang, they'll be selling 22 million by 2027. So by 2030, kalau 50% growth rate ni continue, tadi 2027 kan kita tengok 10.6 million. 2028, 15.9 million. 2029, 23 million. 2030, 35 million. Ini semua angka yang tak masuk akal lah.
at 50% growth rate sampai 2030, they're going to be at about 35 million, which we don't know whether they're on the even capacity to build. Right now yang kita tahu dia punya capacity to build kalau setakat 2027 tu existing factory boleh, possibility. Dan kita tak tahu sebenarnya dia punya planning tu sebenarnya total at the end of the day berapa factory dia nak buat buka and what is the average size of dia punya factory. But target dia orang lah 20 million. Dia target is 20 million. So dia punya growth rate of 50% tu kalau dia nak cecah 20 million is by 2029. 2029. Pasal dia punya target lah 2030 sebenarnya sampai 20 million. So total global numbers as of last year 2020 is about 3%. This year probably around 7 to 8%. Kalau we sell about 80 million cars, 6.4 million total global. Which is in line lah. I think expected numbers this year will be 6.5 to 7 million cars. Tak banyak. Permintaan belum banyak. Tapi permintaan sedang meningkat. Supply tak boleh nak keep up. Yang boleh keep up hanyalah syarikat pada China dan Tesla. What microchip problem? Tak ada. So dia macam tak ada masalah. So kita tak tahu kat mana silapnya player-player lain. Kok mana perancangan dia salah? Kok mana projection dia orang salah? Kok mana dia punya preparation salah? Kita tak tahu. And kok mana silapnya dia orang ataupun lambatnya dia orang bila dia orang nak recover balik tentang masalah microchip ni. 2030 for Tesla at 50% growth rate, which is ini angka ni dah tak tahu boleh capai tak boleh capai lah, tapi sasaran dia ialah 20 million lah. Kalau ikut 50% growth rate ni is between 2028 and 2029 dia akan capai. So what if Tesla is like this, holding on to 40 to 50% of the market, and that means they will be selling 50 million cars. So itulah kita punya first broadcast kita ialah tentang Tesla punya quarter 4 delivery numbers. And quarter 4 earnings report, Elon Musk dah cakap dia akan buka mulut nak cerita tentang Cybertruck. Dan Cybertruck punya booking so far at this point in time, I don't know, 600,000 pun, I don't know, whatever lah, 650,000 reservation. So there is very high likelihood that dekat Texas tu the focus will be on the Cybertruck. Kalau awak tengok sampai habis ni, tolong saya sikit, tekanlah butang like tu dan kongsi pergi kawan-kawan, ajak mereka main. Kita live tiap-tiap hari Isnin sampai Jumaat. Dan petang kita selalunya ada video lah. Kita launching lah pukul 5. Kita ada satu video kita keluarkan. Malam kita buat lah. Dan tekan butang loceng dan subscribe. Ramai belum subscribe, tolong subscribe dan tekan butang loceng supaya bila kita ada video baru, dapat notifikasi. Assalamualaikum. Kita jumpa lagi insyaAllah.